Ini cerita Dapur Net. Yo, what up people? This is Ricardo. This is Kenny. Dan saya Faizal. Kami dari Lagu dan Langit Podcast yang pertama di Kota Marudu. Kota Marudu. Dan yang paling Famous? Famous. Famous. Wow. Paling famous. Kalau kamu masih bangun lagi di hari Sabtu ini, thank you very much. thank you. Dan don't worry, kami tidak akan bercakap kosong. Kami selalu memang ada subjek dan ada struktur-struktur yang kami sudah susun. Yeah. Yes. Alright. Dan hari ini kita akan bercerita lebih kepada animasi seperti mana yang kami telah gembar-gemburkan di dalam poster siaran kami sebelum ini, yaitu Upin Ipin. Ya. One of it lah. Siapa yang tidak kenal Upin Ipin? Siapa tidak suka? Last week kita ada cerita pasal Mona Fendi kan guys. Siapa Seram tidak kenal tau. dengan Simona? Kita punya reach Fendi? berapa last week? Ada kamu check it out Saya kah? lupa cek kok, tapi banyak. Saya tahu banyak. Never mind. Alright guys, sebelum kita mula macam biasa kita ada intro sikit apa yang kita boleh dapat daripada info-info yang kita dapat. Kita mau share sama-sama. Awesome. Ya. Ada yang begitu tidak hadap kamera dia bilang. Ada yang tidak hadap kamera kah? Oh, kami tengok kamera. Hai. Hai. Oh, mungkin saya tidak menghadap kamera sebab saya menghadap phone. Tapi saya menghadap sekarang. Hai. Sebenarnya itu adalah isteri saya. Hai isteri. Belum tidur ke? Yeah. Alright guys, okay. One of the most successful low budget films pada tahun 1999 adalah The Blair Witch Project. Do you guys know about that? Oh ya, The Blair Witch Project. Blair Witch Seram. Project ni 60 ribu saja dia punya budget US dollar dan dia kaut untung sebanyak 249 million. Bukan rupiah, guys. Bukan rupiah guys, US ah. Okay, dia bilang banner belakang. Oh. Kan? Kejap ah. Okay, alright. Thank you very much. So, Blair Witch Project ni dia punya cost 60 ribu sahaja dolar, tapi dia kaut 60,000 sahaja. saja dia bilang. Sahaja. Kalau convert ke ringgit Malaysia? Iyalah, ya zaman itu mungkin yang ngam-ngam 5. Nah, itulah. Tapi guys, dia kaut 249 million. You guys know about that? Fun fact ah. 7 December akan besok kan 7 December, besok kan lusa Isnin. acara pendakian Hari Gunung Isnin. Kinabalu dibuka semula. Wow, dorang buat kenyataan. Jom. Kami akan podcast secara live di atas Gunung Kinabalu. Untuk makluman semua juga, kita punya PKPB dilanjutkan hingga 20 Desember. Yes, Tetap, guys. dan juga kita punya daerah ke daerah pun boleh sudah ke daerah-daerah tanpa buat sudah permintaan dibuka lah. Sudah dibuka lah. Boleh pergi Ranau lah sudah ni kan. Boleh Ya. pergi Ranau. Boleh pergi Ranau, boleh Lepas pergi tu, KK. dalam kereta tu boleh ikut kapasiti kereta ikut sendiri. kapasiti kereta. Kalau sendiri. 5 orang. guys, man, rindu lah mau jalan-jalan lama dah keluar. Ada juga yang time PKP ni ada juga yang keluar beberapa kali. Iya. Siapa tu ah? Bukan saya. Okey, cerita pasal apa ni Gunung Kinabalu ni boleh didaki semula. Malim gunung ni diorang sudah bersiap sedia untuk hadapi mabuk gunung ataupun orang bilang menghadapi altitude yang tinggi. Oh. Diorang sudah Malim bersedia. sendiri. Malim sendiri sebab diorang ni apa yang diorang berlaku apabila lama diorang kasih tinggal. Sama juga macam kita terus pergi tiba-tiba naik tiba-tiba di altitude 2000 meter daripada aras laut kita akan rasa macam high sekejap. Begitu juga diorang. So terutama di kilometer 3 dia bilang 3000 meter daripada aras laut. Diorang akan menghadapi mabuk gunung diorang bilang. Yang pro ni pun ah. Yes. Wow. Yes. Apalagi yang tidak pro macam kau. Iya, macam saya. Okay guys, 40 orang ditahan di Loyat baru-baru ni gaduh rebut pelanggan. Hah? Iya, aku dah baca. Diorang bergaduh, mula-mula ni yang macam saya tengok dalam video tu, dia pergi kedai Vivo, yang satu pergi kedai Oppo kan, lebih kurang begitulah, ataupun satu pergi this gadget store, yang satu pergi begini. So tiba-tiba dia gini, tiba-tiba dia okay nanti saya balik lebih kurang sekali kena rebut, sekali dia beli pelasanan berebut. Bergaduh sampai luar di Loyat. Sampai Wow. polis datang, berapa kereta datang. Amazing kan? Itu yang berlaku di Loyat. Saya rasa Loyat ni akan jadi satu tempat yang agak Scary lah. serius. Scary orang mau pergi lah sebab takut lah kalau kadang-kadang cara dong mau manu pun okay sini bos sini jangan pergi mana-mana. Dia macam menjadi macam Crystal Mall di Beijing pula saya rasa. Oh, yang menarik-narik Dia pelanggan kan? tarik-tarik kau keluar sini jadi beli mampus lah kau. Diorang tahu cakap Melayu lah gitu. Oh. Habis diorang Bahasa cicak. tapi kau jalan macam biasa. Customer always right guys. Yeah. Kan? Tapi Yeah, kalau janganlah betul. sampai gaduh-gaduh bah. Ya, Pak. Kan rezeki tu ada di mana-mana. Apa mau gaduh-gaduh? Bincang lah. Kamu Barang sudah boleh lama. bincang. Aduh. Kalau Okey. gitu, Kita cerita sikit. Kita cerita tentang scam sikit yang berlaku. Macam recently. Mudah.my punya scam. Ini kamu perlu tahu. Mudah.com bukan Mudah.my. Mudah.my. Punya scam. Dia punya scam ni sekarang ni. Bila kamu post barang. Contoh kamu jual lah.
Macam recently saya mau jual saya punya kamera, saya post it on Mudah baru juga kemarin. So asal kau post tu memang ada nombor daripada luar tu. Contohnya daripada Singapore Plus ataupun dari 264. Thailand, ya plus yang kau tak perlu dengar. Okay, don't worry, saya orang Malaysia juga tapi saya berada di anu sekarang, tapi dia ucap English lah for sure. So dia bilang macam mana cara dia orang begini? Dia bilang saya akan transfer duit itu sekarang. Kadang-kadang dia orang transfer lebih-lebih. Macam saya semalam saya jual baru 1,300 lebih. Dia transfer 1,700 saya saja. Dia bagi email, okay boleh check email now. Saya bagilah email saya yang tidak berapa aktif. Lepas tu dia email lah. Dia email kau satu invoice yang konon dia sudah bayar. Dia sudah pakai union transfer kau whatever transfer secara cantik lah. PDF dia bagi ada sign signature apa semua sudah masuk begini. On the way pergi sana. Okay. On the way pergi account kau lah. Okay, sudah begitu. Dia akan suruh GDX dia akan buat satu lakonan lah. GDX akan pergi rumah kamu ambil. Kesilapan dia di sini GDX tidak pergi rumah ambil. Satu. Kedua, bila berlaku begitu dia akan start, okay, kalau gitu kamu pergi GDX yang terdekat, dia bilang hantar. Dia bilang, okay, pergilah dia GDX sana terlepas. Lepas tu pergilah kita menghantar di sana, kos akan dibayar oleh diorang. Kau balutlah barang kau apa semua. Okay, kamu cek sekarang saya sudah call tadi bank, dia bilang on the way sudah duit kamu. Dia mau sampai kita terkirim satu barang. Kau nak boleh ambil sudah kalau kau kirim kan? Kau sudah sampai. Of course. Tapi rupanya duit tak sampai-sampai guys. Hati-hati guys. Hati-hati ya. Mudah punya scam begitu. Bukan Mudah yang salah, orang tu yang membeli yang salah. Diorang ambil peluang untuk dapat barang secara percuma. Ya. Mudah jual, mudah di scam. Hati-hati saja guys. Diorang kodong-kodong pending floating payment lah mau masuk pergi account. Rupanya sudah kau kirim, tidak juga masuk. Yang masuk hanyalah email-email kosong belaka. Yes. Andai cantik dong edit Andai. invoice tu. Hebat. Tuaran cari lukan siput kena baham buaya. Aduh. Tapi dia selamat ni budak 4 orang. Satu orang ni kena baham. Tapi yang satu orang pergi menolong ni, dia berani jugalah. Dorang belasah buaya tu. Belasah buaya tu. Satu orang tercucuk mata dia baru dia kasi lepas. Buaya tu sekarang di ICU buat pengetahuan kamu. ICU Buaya Kingdom. Tapi diorang selamat semua dan yang cedera tu yang kena gigi tu tidak cedera parah lah tapi tengah dirawat sekarang lah. Ya. Thank goodness. Tapi memang salute lah dekat kawan-kawan dia. Betul. Kalau aing bertiga kalau Kenny kena bamak tidak tahu apa yang buat. Betul. Saya takut lagi sama buaya ni. Tak takut tapi Mungkin dia aja siap. Ken, you can do it. Ken, I support you dari belakang. padahal putus sudah tangan. Palis. Coy. Bela coy ya. Damn it. Guys, 9 polis seludup dadah di berkas dan dalam lokap. Ayah, kita Apa sudah pernah benda cerita. ni? Kita sudah pernah Kerana ceritanya. itulah macam aku cakap. Kerana nilai setitik. Semuanya hitam. Betul. Aduh. Tapi bukan gitu kan peribahasanya. Last but not least, Rozaimi Abdul Rahman ada buat live hari itu. Dia macam cakap pasal CEO baru Sabah apa semua. So sebenarnya dia sangat hati dia masih di Sabah. Dan mungkin dia ada buat perjumpaan dengan kita punya CEO baru. Dia ada dong jumpa. Tapi orang gembur-gemburkan pula masa dia punya live. Konon-konon dia beginilah. Guys, come on lah. Ini pernah berlaku. Dia kasih tahu itu pentadbiran masih yang lama walaupun dia baru. So inilah kita tidak mau kita punya bola sepak di Sabah ni kan. Dipolitikan satu. Bila KDM yang kau ambil semua pun KDM lah juga bangsa ya. Sedangkan kita multiracial lah di Sabah ni kan. Kalau bola ni dia speak the international language lah. Dia bukan tidak perlu lah benda-benda begini. Tiada barrier. Seperti tidak berlaku. Razmi masih bagus, he still fit. Kenapa tidak ambil? Dan dia memang bagus. Kan? Apa yang berlaku dulu masa dia cedera, langsung Sabah tidak peduli pun. Tidak kena bagi duit pun, dia punya injury apa semua. JDT boleh tepap, tiba-tiba dia dapat JDT. Offer lebih bagus dan dia punya kecederaan pun dibayar oleh JDT. Oh man. Kenapa kita tidak boleh buat begitu? Kenapa perlu mau... Saya susah lah, saya kesian lah kawan-kawan di sana yang coach-coach sana tidak kena bayar gaji daripada tahun lalu. Sorry out man, come on lah, kesian lah. Our team man. Come on guys. Alright, kita pergi subjek kita yang pertama guys. Subjek kita pertama ialah Upin Ipin. Alright, kita mulakan daripada Ipin. Hai, saya Upin. Saya Ipin. Saya mula daripada saya lah. Kita cerita pasal Upin Ipin kita. Upin Ipin. Okay, Upin Ipin ini adalah production Malaysia totally local. Tiada international yang terlibat di dalam sana. Dan Upin Ipin ini adalah orang bilang yang paling top di Malaysia dan di seluruh antara Asia lah top punya sales. Yes. Dia adalah kita background dia sikit lah. Dihasilkan oleh syarikat animasi Les Kopak.
Les Kopak kah? Bukan Las Kopak kah? Les Les Kopak. Kopak. LES. LES tapi dia tulis dia kasih cantik sikit lah. COPAQUE dia tulis. Ada French. Sebenarnya saya rasa daripada Las Kopak lah benar orang gitu lah. KOPEK ya sebenarnya itu. Okay. Dan watak di sana yang paling famous of course lah Upin Ipin lah. Upin The Ipin. tajuk itself lah. Yes. Dan diorang sudah membuat saya rasa 2 filem sudah sebelum ini dan semua pun memang box office. Mana ada box office? Menangis-nangis budak bawa bapak dia pergi tengok. Bawa mama bapak dia pergi tengok. Nak tengok. Sudah. Dan negara asal dia of course daripada Malaysia dan sudah ke beberapa negara di seluruh dunia antaranya adalah China dan juga Indonesia. Of course. Indonesia dia masih kekalkan tu lah, dia masih kekalkan suara Malaysia tu lah. Jadi banyak orang Indonesia, kawan-kawan di sana, dia orang start belajar bahasa Malaysia ni daripada sana. Contohnya macam Safi Salih hari tu pernah main di sana kan di Indonesia punya liga kan. Dia kena jemput banyak macam lah. So dia kena mock jugalah. Ai saya Upin, betul. Tanya, kau Upin kah atau Ipin? Okey, dan juga di China dia sudah dialihbahasa lah ke bahasa China kalau supaya orang faham lah. Dia sudah didub lah orang bilang. Dub lah. Okey. Upin Ipin ni sudah musim dia sudah ada 14 musim dan sudah mempunyai 519 episod. Banyak tau guys. Sangat banyak dan salah satu lagu daripada lagu yang orang cipta untuk dia punya cover ni adalah selain daripada yang lagu yang Malaysia tu adalah yang 2-3 kapal. Siapa ni Zal? Melayar di samudra, you sahabatku dari Indonesia. Apa itu? Badi bukan. Who's that? Lupa sudah. Lupa di kumpulan bukan kumpulan Amok. Macam mana kita boleh lupa ni benar? Band boy lah. Famous lah. Yang buat daripada Indonesia. Sebab Endon apa itu Malaysia Upin Ipin dong pakai lagu Sahabat tu kan. Ya sahabat. Boleh komen di bawah guys. Alright. Dia orang ambil tu anulah. Jadi lagu tema. Ya. Okey, Upin Ipin asalnya direka sebagai watak sampingan dalam filem Geng. Pengembaraan bermula terbitan Les Kopak Productions yang berhad diasaskan oleh Haji Burhanuddin Razi dan isterinya Haja Ainun Arif pada tahun 2005 lagi. 15 tahun sudah kan. Yes, so dengan aspek kebudayaan Malaysia yang melatarkan kampung serba santai, dia menarik minat pasaran antarabangsa. Hujahnya, siri animasi Doraemon dari Jepun boleh berlaris di seluruh dunia meskipun berlatarkan belakang budaya setempat dan bukannya budaya antarabangsa. Jadi kenapa pula tidak kita? Begitulah lebih kurang dia. So untuk makluman kamu, tukang suara dia ni ada 2 tukang suara sudah setakat ini. Okey, dan lucu juga hari itu saya ada tengok meletop di TV di Astro. Dia orang jemputlah yang tukang suara ni kan. Jadi dia bawa juga tu Upin Ipin di sebelah besar Upin Ipin ni. Jadi tukang suara dia satu saja. Untuk Upin adalah sama, yang Ipin pun sama juga tukang suara dia. Satu untuk 2. Iya. So ada 2 tukang suara yang setakat yang sudah betul-betul famous dari musim 1 ke musim 3 ni, nama dia Nur Fatia Diaz. Perempuan. Dan kedua ni yang sampai sekarang musim 4 sampai sekarang ni adalah Ashilia Putri. So dia sudah besar. Dulu masa dia kecil, dia ambil daripada kecil lagi. Masa umur dia macam dah silap 12 tahun begitu. Dia sudah start buat itu suara. Dan suara dia memang begitu, betul-betul. Bila dia membesarkan berubah suara. Dia terpaksa kasih kecil lah. Macam kita, hai saya Upin. Begitulah, dia kena kecilkan. Sedikit lawak juga kalau tengok. Sebab dia juga Ipin, dia juga Upin. Jelas silap. Transportnya itu Upin Ipin lo kasih besar juga biar follow up lah. Sebenarnya ada juga soalan macam anak buah saya. Dia banyak orang tanya, kenapa Upin Ipin tu tidak naik darjah? Kenapa tadi saya tidak pernah naik darjah? Anak Faizal pun pernah tanya kan Zal? Ya, saya tanya aja. Bila lah dia mau naik kelas ni lah, acik sama aja. Betul. Bila lah tingkatan. Okey guys, saya mau tanya kamu lah, macam mana kenapa Upin Ipin ni sangat berjaya? Kenapa, Ken? Saya rasa, kalau saya bandingkan dengan animasi-animasi yang sebelum-sebelum ni lah kan. Contohnya Kluangman. Kluangman hebat tau. Betul. Ya. Usup Sangturian lagi dengan apa tuh Kampung Boy. Kampung Boy. Ya. Saya rasa dia lebih kepada peningkatan kualiti animasi semua tuh. Dan saya boleh bandingkan dia kan Upin Ipin ini boleh dibandingkan dengan animasi-animasi yang di Disney Channel lah, Mickey Mouse and Friends lah kan. Dan dengan di Nickelodeon lah. Betul. Dia setanding kan? Setanding. Dan kadang-kadang kan kau rasa macam, setiap tahun ada peningkatan dia punya animasi dia. Ini saya dengar dari kawan yang ada anak-anak semua lah. Dia bilang anak-anak dia pun makin suka macam yang makin tahun makin best.
Iya, betul. Cerita dia pun makin tahun makin best. Dan yang saya terkejut sangat nih sebab dia orang ni pandai mengadaptasi. Maksud saya mengadaptasi ni macam dia orang akan bekerja sama dengan apa ni company animasi luar. Betul. Ya, macam hari itu dia orang buat special episode kah ataupun apa tu? Ada Ultraman. Ultraman reboot. Iya. Dalam tu kan? Ada. Wow. Ini saya pun wow. Hebat dong. Alright. Okay, Zal, tambah sikit Zal, Upin Ipin. Kenapa Upin Ipin famous? Ya. Kenapa dia, apa? Satu ya. Kenapa dia famous? Sebab kartun-kartun Malaysia lain semua tiada masa tu. Kamu perasan tidak perasan? Betul. Dia muncul di kala animasi lain yang di Malaysia ni langsung tiada. Dia keluar tepat pada waktunya. Right time, right place. Dan Boy keluar sana dan Omar dan Hana keluar sana kan? Dia keluar lepas tu Baru dia ada bawa tempat watak-watak yang ada dalam sana dekat dengan kanak-kanak. Dekat dengan hati dia Ya, orang. jadi itulah bila dia keluar tepat pada masa yang tepat, dia senang cari follower. Budak-budak pun cepat tertarik. Jangan kan budak-budak, masa dia first keluar ataupun Upin Ipin kan, saya sendiri tertarik. Jadi kamu ikut semua episod lah. Jadi saya tidak ikut, tapi saya sentiasa tengok. Sebab anak saya selalu tengok dekat YouTube, jadi tengok sekali lah. Itu ya sebab dia famous. Like itu dengan kalau kita tengok suasana Upin Ipin di kelas, dia hampir macam yang suasana betul-betul murid di kelas. Walaupun tidak sebijak macam dalam Upin Ipin tu lah. Gitu. Sama episode dorang tu, setiap episode tu dorang sudah yang macam dia follow the flow lah maksudnya. Bagus lah. Okay, Upin Ipin, selepas Upin Ipin ni macam kira pelopor lah kan. Yeah. Lepas tu keluarlah Boy, lepas tu keluarlah macam orang bilang Hope Omar Hana. Salah satu lagi ya, betul juga Faizal cakap waktu tu belum ada orang kira pelopor. Tapi salah satu lagi, selain daripada input yang sangat lokal dan sangat dia Upin Ipin ni dia dekat betul di hati dia punya input kan yang dorong buat dia punya subjek dia ni kan. Cerita dia lah, setiap tu ada dia punya episod kan. Sangat lokal kan? Macam yang berlaku masa kita kecil. Dia terus grab budak-budak tu. Dia terus grab. Budak saya rasa kalau kanak-kanak dia tengok sekali dia terus tertarik. Betul. Macam mana apa dia punya, saya susah mau kasih terang lah. Tapi kita faham lah kenapa kan. Itu sebab je. Alright guys, kita terus pergi subjek kita terusnya. Itu Upin Ipin punya cerita dan dia berkesinambungan dengan subjek kita kedua iaitu impact animasi terhadap kita punya penonton lah, terutama of course lah kanak-kanak. Tapi animasi ni secara general orang tua pun tengok banyak sudah animasi yang dibuatkan sekarang macam yang ada di Disney Channel, Disney yang keluaran Disney. Keluaran apa ni orang bilang Avenger pula, keluaran Marvel kan. Animasi ni sudah kira besar dan digunakan untuk movie juga sudah keluarkan animasi. Dan kita mau cerita impact dia. Saya cerita saya dulu, bermula daripada saya. Impact kepada saya bagi saya adalah pro. Pertama saya cakap yang pro dulu lah. Kenapa? Saya rasa saya dapat jadi kreatif ni. Saya sendiri-sendiri kalau cakap yang kreatif. Sebab adalah apa yang saya tonton masa kecil dulu. Contoh dulu ada Sesame Street. Lepas tu ada orang bilang apa? Ada kartun-kartun yang membina lah. Kalau kamu ingat dulu masa kecil, ada tu yang TVP diorang panggil. TV pendidikan betul kan? Oh ya. Ada logo purple tu kan? So diorang akan tulis sana hari tu selalu mau tunggu cerita macam Arnab dengan kura-kura, kancil dengan buaya, lepas tu monyet dengan burung kah tu? Jangan monyet, bukan. Kancil juga. Kancil juga. Dia suruh jangan makan tulada. Ya, tapi dia makan tulada rasa kepanasan. Famous lah. Buaya kena tindih tu. Kayu kan? Itu itu zaman kami lah. Zaman kita dulu lah. Tapi bagi saya impact kepada saya, dia bagi saya cognitive thinking yang lebih kreatif. Apa yang daripada dulu-dulu punya animasi kepada saya sekarang lah. Pro dia. Con dia pula di zaman sekarang. Okey, apabila ada astro, ada media sosial sekarang kan, dia dialih bahasa dan sebagainya lah.
bagi saya tidak berapa membantu menaikkan apa-apa sebab kebanyakan budak-budak dia akan tukar pergi bahasa Melayu. Sebenarnya nasihat saya biarkan bahasa Inggeris tapi kasih substitute di bawah. Kalau tengoklah. Jadi budak betul. walaupun dia tak faham tapi lama-lama dia dengar tu susunan ayat. Macam kita guru bihai kan. Ya. Dia akan nampak tu susunan ayat terus dia pergi di bawah. Oh itu pula dia punya maksud. Mungkin dia lambat sikit baca tapi lama-lama dia boleh grab. Cepat sikit lah. Betul. Kalau even worse kalau kami dulu. Bukan worse lah. Itu yang buat mungkin saya dapat cepat sikit. Dulu kami punya tu yang bawah tu my late dad dia kasih selotip di bawah tu. Tutup Ya di bagian substitute. supaya tidak nampak. Dulu tak boleh tukar suara kan. Tidak boleh alih bahasa. Nah apa lagi. Tapi bila dengar sebutan, dengar lama-lama dia punya susunan, banyak kita macam kita semua rasanya tiga-tiga pun belajar macam contohnya English tu daripada itu. Kan? Nah, so maksudnya kon tu adalah apabila salah satu dia itu diorang kasih bahasa Melayu. Maksud saya SpongeBob. Kita mungkin tak boleh ke sana sekarang SpongeBob. Tidak mungkin lah. Contoh jadi dia jadi bukan jadi orang bilang memberi informasi walaupun dia tidak informasi ataupun dia lawak-lawak saja tapi dia tidak ajar tu biaya sudah. So dia sekadar kosong dalam layanan masa lapang. Ya, sayang education di situ. Hilang benefit dia sana. Iya. So itu dan sekarang ni scary juga. Kartun-kartun dia luca pun ada. Ya, even though dia kartun. Dia macam, tak boleh lah ke sana. Tak boleh nak tengok seluar ni. Lebih kurang gitu. Oh, Dia man. jadi, dia ajar-ajar yang jahat, pukul kepala, begitu. Jadi macam dia eksplisit sikit saya tengok. Dan budak dia nampak dia ikut. Ya, macam SpongeBob tu mau ke arah situ sudah. Kalau kamu tengok Bart dan lagi lah. Dan, Apa lagi tu? banyak sekarang saya susah mau Banyak sebut. kok. Nickelodeon pun banyak. Nickelodeon kan. Ya. Okay guys, impact kepada kita tidak juga secara general lah. Kita mulai dari Faizal. Dia impact animasi ni lah kan. Terutama sama kanak-kanak lah. Kalau dewasa ni dia boleh fikir sudah. Kalau dewasa pun dia boleh fikir apa kejadian dia ni. Betul. Senang je. Keluarga. Macam mana ibu bapa dia kontrol anak dia tengok. Sebab sekarang ni macam Ricardo bagi tahu tadi, dia banyak animasi, kartun-kartun kita boleh tengok dalam YouTube kan. Betul. Macam anak saya sendiri dong tengok di YouTube macam-macam. Jadi saya tengok banyak kartun lah kita panggil lah. Kartunnya tengok yang dia ada berunsur kan lucu lah. Nah, kan betul. Jadi kena hati-hati. Contoh dia kalau kamu tengok Shinchan. Shinchan teruk tau. Aduh. Legend lah kalau itu. Lepas tu kalau kamu tengok lagi yang banyak. Dia Doraemon sendiri pun ada. Ada. Sikit. Indirect. Jadi Indirect paling senang keluarga lah. Macam mana ibu bapa dia kontrol. Kalau contohnya kalau anak tengok TV, jangan tinggalkan sendirilah. Terutama secara online nih. Rasanya hampir semua anak-anak sekarang dong bukan tengok macam zaman kita tengok TV dulu. Betul. Dong akan tengok di YouTube. Jadi kalau boleh jangan biarkan dia sendirilah duduk. At least kau tengok apa dong tengok. Kalau tidak sesuai, pindah. Kalau saya bicara macam itulah. Bagi aku sekarang yang ni impact dia kalau dibagi baik dan buruk, banyak buruk sebenarnya. Nah, aku rasa kamu pun kalau kamu timbang buruk banyak lah kalau animasi dari luar negara nih. Itu aja lah. Kalau kebaikan dia untuk keseronokan ya. Nah, itu aja lah. Okay, Ken, you can? How about you? Saya ingin tambah sikit-sikit lah pasal yang apa orang bilang nih parental control sebenarnya dipanggil. Ya. Betul. Ya. Jadi kalau bagi yang ibu bapa yang tidak berapa banyak masa di rumah lah kan, sebab kadang-kadang kita bagi anak-anak kita tengok animasi nih kan anak-anak kan. Ya. Jadi ibu bapa mungkin lambat balik rumah macam gitu kan. Saya rasa lebih baik kan yang tidak dapat kontrol nih, kamu kontrol dari device. Sebenarnya kalau kita cek betul-betul device kita ini di YouTube tuh ada parental control sebenarnya. Kamu boleh kontrol konten apa yang budak boleh cari macam gitu. Sebab YouTube ini bukannya macam dia share macam gitu saja, dia memang ditapis. Jadi luangkan masa sikit, cek YouTube dan cek device anak-anak lah, gitulah. Dan memang betul lah perlu dikontrol lah. Sebab animasi luar ni memang banyak lah macam-macam. Macam-macam betul. Ya. Dan pro dia memang
sebenarnya kurang daripada cons nih. Cons lebih banyak. Tapi pro dia nih saya ingin balik pergi apa yang Kado cakap lah. Belajar bahasa memang dari situlah. Dan saya mau ambil example luar dari animasi lah. Examplenya contohnya saya tengok film kan dulu famous yang TVB itu kan, Cantonese itu kan. Ya. Jadi saya sebenarnya saya pandai cakap Mandarin dan saya tidak pandai cakap Cantonese. Tapi saya tengok film TVB semua ni kan tiap hari TV3 pukul 7 atau pukul 6. Ya. No miss. Saya pandai cakap Cantonese dari situ. Terakhir dikit. Saya lapar bilang Cantonese. 我变倒哦，我肚餓，我懂我我很饱了。我識講少少。 Ah. Itu semua dari TV3 tuh boy, guys. Ya, Cantonese kita selalu dengar juga kan Zal, kalau kita tengok movie kadang-kadang kita tengok, 我冰岛哦， 邊度啊？ 我走啊，你殺咗人啊？有咩咁粗啊？ Mau kau coba. Kau cow ah. Okay, so itu kon dia lah kan kita Ya, cerita. So, Belajar bahasa ya. Impact animation ni sebenarnya impact apa juga pun adalah daripada tontonan kita adalah macam mana penerimaan kita. Kalau dari kanak-kanak pula daripada pemantauan kita lah. Ya. Macam Kenny cakap juga ada parental control yang kau boleh set di device kamu. Dan untuk makluman semua, sebenarnya ada YouTube Kids. Ya. So boleh download YouTube YouTube Kids. Kids. YouTube Kids dia automatically memang akan Untuk anak-anak saja. untuk anak-anak saja. Memang ada anak-anak bosan. Kenapa tidak dapat cari Faizal Marar channel sini nih? Kenapa tidak dapat cari Random Ken sini nih? Sebab dia memang untuk anak-anak, so Anak-anak saja. lebih kepada anak. Cuma apa yang recently saya ada experience anak buah saya. Ada kadang-kadang dia jenis macam yang pandai no dia begitu kan. Contoh dia gitu bila dia tertinggal di YouTube yang budak-budak punya memang tu channel budak-budak main-main apa tapi dia macam bawa kereta kecil tapi terus accident di kereta kecil terus terbalik begitu terus pas tu dia mau rebut yang satu rebut yang no terus dia terikut-ikut no ada accident itu walaupun kereta mainan so it's not good influence untuk anak-anak kita lah kan budak-budak lah kan. Macam ajar merebut dia, lah. dia macam ganas sebenarnya sikit lah. Alright guys, kita mau berehat guys. Dan lagu saya gitu. Lagu kini. Oh, lagu ini. Yes. Lagu saya pula tuh. Ken ya di mic Ken. Yes. Oh, lagu sendiri pun lupa apa? Kita mau berehat guys. Sebelum kita berehat kita Kita lagu dulu Ya, macam selalu lah. Iya, tapi di Facebook kita mau pasang sudah. Kita kena strike. Kena warning ah. Kita kena warning tapi sebenarnya yang kami main tu adalah royalty free satu dan juga kami tidak ambil yang mana-mana yang direct punya single kecuali dong main live yang tidak diroyaltikan. Sebab itu adalah podcast punya rules and regulations dan itu yang mungkin kami tahu dari Facebook. Tapi recently kami ada salah satu tu kami kena. But never mind, kita akan tidak mainkan di YouTube-nya di Facebook punya live tapi kita akan mainkan di podcast kami. Alright kan? Yes. Okay, lagu saya ni kali adalah Self Control by Frank Ocean di cover oleh Sarah King. Alright guys. Parental control. Enjoy. Enjoy the song. I'll be your boyfriend in your wet dreams tonight. Noses on a rail, little virgin, where's the white? You cut your hair, but she used to live a blonded life. Wish I was there, wish we had grown up on the same advice. Our time was right. Keep a place for me. I'll sleep between y'all. It's nothing. Keep a place for me. Now and then you miss it. Sounds make you cry. Some nights you dance with tears in your eyes. I came to visit 'cause you see me like a UFO. It's like never 'cause you made me use my self-control and you made me lose my self-control. Self-control, keep a place for me. I'll sleep between y'all, it's nothing.
keep a place for me. I know you gotta leave. Take down some summertime. Just a night. I know you got someone coming. Spitting games. Know you got. I know you gotta leave. Give up some summertime. Give up just a night. I know you got someone coming, spitting games. Know you got. I know you gotta leave. Kick down some summertime. Give up just a night. I know you got someone coming, spitting games. Know you got. Alright guys, itulah lagu daripada Kenny tadi bertajuk Self-control. Self-Control. Kita akan enjoy, semoga kamu enjoy dengan lagu itu tadi. Kita akan ke game kita yang pertama. Dan untuk game kita yang pertama ni saya akan serahkan dua kertas kepada Faizal dan juga Kenny. Alright. Satu Kenny, satu Faizal. Saya akan bagi tahu apa game itu sebentar lagi. Okay? Alright. Yang baru saya dengar. Yes, new game for these two games. Lalu satu episode kami akan main satu game. Alright, game ini dipanggil Freestyle Pantun. Oh, man. Dulu kita pernah buat freestyle rap kan, tapi kita buat pantun 2 kerat sahaja. So saya akan bagi ayat sini. Saya pun belum buat juga. Saya pun akan buat sama-sama baru dia trill. So saya akan bagi untuk Faizal dulu. Okay. Pertama sekali pantun sebelum tu Kenny tahu pantun 2 kerat kan? Tahu. Tahu kan 2 kerat ya? Contohnya? Contohnya lah. Pasang install aplikasi podcast. Di mana mau dengar podcast? Contoh dia lah. Okay. So pembayang dan jawapan di situ sekaligus lah. Okay. Alright. Pertama Faizal. Okay. Ayam. Oh, Faizal nak main tulis main type Tidak. Oh, itu perkataan yang tertulis. Ya, saya tulis ya. Jadi kau kena bina pantun 2 kerat kau daripada itu. Pertama sekali ayam. Oh, yang perkataan pertama ayam. Ayam. Okay. Kedua global. Aha. Okay. Ketiga Faizal Maral. Okay. Keempat Okay. besar. Kelima alternatif. Wah, ini baru. Ya. Dan last kali hujan. Ada 6 Okay, Ken. Okay. Pertama sekali rock. Right. Kedua cantum. Ketiga podcast. Keempat Aomori. Kau carilah ujung dia Mori. Oh, man. Random Ken. Oh, man. Last kali racun. Okay guys, saya akan sebut saya punya dan kita akan ambil masa sikit untuk buat. Sini untuk pengalaman kamu ada guru BM, ada guru sains, ada guru BM di sini. Faizal, kita tengok dia punya dua kerat nanti ya. Okay, saya punya pula reggae, bosan, COVID, vaksin, jiwa, kayangan. Okay, kita akan buat sekarang Okay. Sama-sama buat, ambil masa. So you guys boleh share. Ini one of the game yang kami ada banyak game. Setiap kali kami podcast kami ada game kami. So ini adalah freestyle pantun. Dulu kami pernah buat beberapa kali freestyle rap sebenarnya. Kami akan bagi pembayang, lepas tu rap daripada situlah. Konon-kononnya lah. Macam mana mau ujung ni? Susah. Okay guys. Apa ini perkataan mesti di ujung dia? Tidak, asalkan berkaitan itu tidak masalah. Okay. Asalkan berkaitan itulah. Tapi mesti ada itulah di dalam tu. Wow guys, game kedua actually lebih power. Tapi kita never mind, kita try. So guys, share dulu guys. Okay, kawan-kawan semua please share.
Itu diam sikit kita punya podcast ni. Cap-cap kamu. Mulik sambil bercakap sambil menulis. Bro. Susah kan? Lain kali kasih yang sana sikit. Senang bani yuk. Kau tadi Faizal sudah siap. Zal kau cap-cap lu 2 Zal. 3 kambing berjalan. Oh, Kikui. sabar. Okey, sambil tunggu member Kau share siapkan dulu. kan. Siapkan kan. Kamu pernah dengar kambing memanjat Atap. Enggak, memanjat gunung Oh, okey. secara mengiring. Mengiring ah. Kalau belum Kalau belum, sama lagi kita belum juga pernah dengar. di Middle East ada kan nama kambing itu. Ada. Itu cukup okey lah gitu. Tapi yang di pokok tuh, dorang nampak di atas pokok semua. Ada Iya. kan di Middle East tuh Ada juga. tidur di pokok kambing. Wow, amazing dorang punya balancing. Sudah Ken? Ada 3 lagi. Okey. Never mind. Okey, sekarang FBL Live agak bisu sedikit. Tapi sebenarnya podcast yang ada di sini nih tengah sibuk membuat pantun 2 karat. Kakarat. Oh ya, kalau kamu ada pantun 2 karat pun silakan. Kami boleh. balas. Kalau kamu mau bagi pantun, kenden kami akan balas. Jual pantun kami beli. Yang penting mahal. Ya. Okey, saya sudah siap. Saya ada satu lagi. Okey guys, inilah game kita yang dinamakan Freestyle Pantun. Freestyle. Selalu orang buat freestyle rap, kita mau naikkan juga kita punya ni kan. Kepada yang ada tengok tadi kami live tadi kami ada live dengan kita punya guest yang ketiga tadi sebenarnya. Guest kita Marcellus Panisa yang bercerita tentang industri percetakan fabrik di Kota Marudu, fabric printing in Kota Marudu lah. Dan dia ada bagi kami mug untuk ini. Ya, selalunya mug di betul. Mug ni macam kalau kita Jimmy Fallon pun ada mug. Oh, kita Jimmy Fallon ni. Nanti kami ada ke itu? Ada, nanti kita buat. Oh yes. Alright guys, sudah ready? Okay, ready. Kita beginilah, ganti-ganti ginilah. Jangan baca-baca terus, baru dia syok lah kan. Kita mulakan dari Faizal sebab Faizal duluan siap. Oh, Come on bro. perkataan Pertama. pertama ayam. Perut lapar tengah malam. Ayamlah jadi santapan. Wah, mantap. Malam pan. Dapat kita terima. Terus kan? Saya. Rock. Oh, dia mesti ikut ujungnya kah? Ya kan? 2 karat memang gitu. Oh. Kalau aku jenis yang open. Open. Aku tidak ikut dia punya an segala bagai ujungnya itu. Guru BM ni. Okey. Never mind. dia. Okey. Dengar lagu genre rock. Jangan silap tertendang rock. Wah, okey. Betul. Jangan tertenang batu kan? Ya, batu Okey. rock lah. Saya punya tadi reggae. Alamak. Budak dengar lagu reggae. Kau jangan nak dengar lah. Terus Zal. Adik aku semua tidak ikut yang macam kamu. Cakap saja Zal. Never sila, mind. bro. Teruskan saja. Freestyle. Tapi ini freestyle disebut Ya, kan? betul, freestyle. That's why lah aku tidak ikut yang macam Oh, itu. shit. An Okey, segala teruskan. bagai. Pui. Perkataan 2 Faizal Maral. Okey. Oke. Hari-hari tengok YouTube. Jangan lupa Faizal Maral channel. Wih, semen. Wow, pantunnya Ken. Terus Ken. Cantum. Okey. Potong memotong, cantum mencantum, jadilah bunga kertas sekuntum. Wah, sudah. Bukan main juga guru biaya ini tahu. Matilah. Saya punya bosan. Bosan saya dengan kamu. Kenapa lembu bunyi mu? Apa benda? Zal, terus Zal. Besar. Alright. 2-3 kali aku tengok. Besar kecil yang aku nampak bro. Wih. Relax yo. Wow. Oke, saya podcast. Okey. Hari-hari dengar radio. Sekarang podcast populer dari radio. Wow, dua-dua radio. Okey. Namun guys. Saya punya COVID. Jalan-jalan cari si David. Mana sudah vaksin COVID? Oh, shit. guys. Nampaknya 2 orang nih kan dong follow betul tuh rule kan. Bilang tadi. Teruskan Zal. Oke, hujan. Dengar lagu melalui podcast. Lagu hujan jadi pilihan. Uy, Alright. Ken? Kiwang. Oke, Omori. Omori. Kalau dapat melancong hari-hari juga saya singgah Omori. Wow. Kau pikir itu apa? Ditandik? Omori itu syok betul mau pergi tahu. Sebelah rumah tau. Ya, dia bilang si Yohan, ini cerita dapur Yohan kita buat sana. Yeah. Wow. I mean to that. Mana tahu ada orang mau sponsor kita kalau kita orang sudah dengar kita. Okey, saya vaksin. Bilang si Faizal cari vaksin, tapi masak guna vaksin. I see what you did there. Kamu tengok gambar tuh.
Okey. Zal? Okey aku, alternatif. Hmm. Jangan buang masa main judi. Carilah alternatif lain. Oi. Cari duit. Wow, nasihat kuat. Oke, Random Ken. Random Ken YouTube channel Syah. Mari-mari subscribe tempat Syah. Ai, kau kerja mudah kau sia-sia juga ujung ah. Syah. Saya belum ada dua lagi kan. Last. Jiwa. Jalan-jalan mencari jiwa. Jangan pula sampai kecewa. Oh, semen. Kick. Zal, Aku last global. round. Hari-hari cuaca panas. Sekali bisuk pemanasan global. Okey. Racun. Mhm. Banyak-banyak racun yang mari. Motosikal belum mari-mari. Kau punya kerja mudah, kau mari juga kau guna. Okey, saya punya last kali ya. Apa saya punya ni last kali tadi ah? Kayangan lah. Okey. Wah. Kayangan, okey. Bulan sudah PKP. Macam kayangan rasa di hati. Oi. Wow. Alright guys, itulah game kita pertama, Game 1 Season 3 Episode 4. Kita akan terus ke subjek kita yang seterusnya guys. Kalau kamu buat pantunnya ikut macam aku no rules langsung. Never mind, ini kita for fun saja. Alright, Yeah. kita teruskan kepada subjek kita yang seterusnya. Okay, Best Animation Films. Okay, okay, Best Animation. Apa animation film yang kamu suka dan apa yang best? Kami di sini kami minta sediakan satu atau dua lagi tu kan. Saya akan sebut saya punya dulu. Pertama sekali saya suka Moana. Moana ni menceritakan tentang seorang gadis yang ingin memecahkan tradisi yang mana dia mau menaikkan semula yang dorang ni adalah Voyager. Ini cerita Islander, Polynesian tak punya cerita ni. Syuk. Daripada Pulau Motunui dia bilang. So Moana ni konon-kononnya diorang punya pulau ni sudah hampir diselaputi oleh kuasa jahat yang mana tidak sudah kelapa mau habis, mau bahan-bahan mentah sudah kurang, sudah ikan. So Moana ni dia adalah anak kepada ketua kampung tu yang akan mengemudi kampung lah. Tapi bapa dia bilang jangan pergi mana-mana, jangan pergi beyond the barrier dia bilang, jangan pergi di laut terbuka dia bilang. Sebab bapa dia pernah berlaku macam ribut lah, mati kawan dia apa semualah. Tapi dia bilang kita kena juga, sebab itulah kita sebenarnya. Rupanya orang kampung kasih tapuk saat dorang punya kapal-kapal kenu-kenu dorang yang besar-besar dulu yang kita pernah cerita pasal Polynesian kan. Rupanya dorang ni adalah Voyager tapi dorang tidak mau kasih tahu keturunan dorang. So Moana ni apa cerita dia pecahkan tradisi. Dia dinasihati oleh nenek dia. Dan ada satu batu tu perlu dikembalikan kepada Tahiti. Tahiti itu adalah roh jahat lah lebih kurang. Roh jahat lah. Sebenarnya dia baik, tapi si Maui ni yang dilakonkan oleh si The Rock ni, Dwayne Johnson ni, dia pergi curi untuk dia dapat immortal supaya dia boleh ada kuasa lah, immortal begitu. So si Moana ni kena cari si Maui dulu, pujuk dia, tapi untuk pergi Tahiti lah, kasih balik tu hati itu batu di hati dia. Tapi untuk dia pergi sana dia mesti mau dapat dia punya hook dulu. Fish hook dia tu dia punya power lah, si Maui punya power. Dan itu power kena simpan oleh satu jahat punya lah, lebih kurang antagonis lagi sana lah. Satu ketam yang besar lah, lebih kurang gitulah cerita dia. So dia dapat kasih balik tu hati dan dia kembali pergi asal lah dia orang punya dan dia orang start voyaging lepas tu. Itu pertama saya. Kedua Coco. Filem Coco. Yang saya tahu penapis air koko. Itu kuku. Itu kau sudah kuku kalau gitu. Coco cerita dia tentang seorang budak yang mana dia ni keturunan bapa dia ni adalah penyair penulis lagu yang terkenal. Tetapi telah digunakan oleh seorang penyanyi yang besar lah. Dan dia sudah mati, dia jadi legend. Itu penyanyi. Sebenarnya yang legend adalah bapa dia, tapi dalam cerita ini konon-konon bapaknya kasih tinggal tu keluarga terus tidak balik sudah. Rupanya dia sebenarnya dibunuh oleh itu penyanyi yang legend tu. Diambil semua karya-karya dia. Dia konon jadi famous, nyanyi semua tu lagu. Rupanya tu lagu sebenarnya bapak dia yang buat. Dan keluarga dia ni benci sama bapak dia sebab kasih tinggal kan dia begitu. Dia kasih tinggal terus asal kau pegang gitar kau kena marah. Tapi si Coco, si yang ni budak ni dia suka. Dia betul-betul suka ni music dia, sampai ada satu bilik dia kasih tapuk untuk dia main music semua sampai dia kena patan ikut pertandingan. Kurang begitulah. Coco ni adalah dia punya nenek. So nenek ni adalah anak kepada yang bapak yang bagus ni, yang pencipta lagu ni.
Dia ni cicit sudah lah, kira cicit sudah lah daripada pencipta lagu tu. Coco. Oh. Remember Me. Ya. Lagu tu yang famous kan. Na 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 remember me. Dia macam ada apa ni? Macam Spanish kah? Yes. Gitu kan? It's Mexico punya cerita lah. Oh. Lebih kurang begitu. Ya, So ya. itu dua daripada saya. Very good, motivationally very good, dan juga dia punya message sangat-sangat bagus lah. Bagi saya. Itu dua daripada saya. Harap-harap tidak terlanggar kamu punya keminatan kamu. Teruskan Ken, kamu punya Ken? Saya punya lain sikit lah. Yang dia ni mungkin terbaik personal lah kan. Bagi saya yang first animasi yang saya tengok yang betul-betul saya rasa wow gitu kan, Toy Story. Wow, Toy Story 1, 2, 3. Tapi saya suka Toy Story 1. Sebab dia first tu saya nampak dia memang saya sangat tertarik lah. Dan animasi dia very lifelike semua tu kan. Sebenarnya the story pun gitu-gitu siapa pun sebenarnya. Dia punya animasi pun gitu-gitu saja. Tapi it was the first animasi yang betul-betul saya tertarik, dan dia teringatkan saya pada zaman muda saya dulu. Okey, kita cerita sikit lah. Kita kupas sikit punya Toy Story. Toy Story ni antara keminatan ramai sebenarnya. Ya, ramai. Termasuk orang dewasa juga. Rasanya dia keluar pada tahun 1996, if I'm mistaken, first Toy Story. Yes. 1996. By Pixar. Ya, Pixar. So dulu dia punya animation pun tidak, tapi masa tu sangat top lah sudah kan. Ya. Dia punya cerita ni pasal Woody sama si Buzz Lightyear kan, dan kawan-kawan dia lah. Yes. Potato Head apa semua ni kan. Yang mana cerita dia macam mana budak ni meningkat dewasa apa ni, dan dia meninggalkan dia punya toys sudah, lebih kurang gitulah. Dan diorang sebenarnya hidup, dan diorang masih berpegang kepada diorang punya tuan lah. Lebih gitulah cerita dia. Very good. Another maybe next, ada lagi animation yang kau suka? Ada satu ni dia lebih popular di kalangan yang suka tengok animasi Jepun lah. But ini dipanggil Final Fantasy 7 Advent Children. Wow. Dia keluar masa saya tingkatan 4 atau tingkatan 5 tu. Oh, wow. Yang dia punya cerita dia senang saja. Dia orang punya community ini ada satu some sort of a virus lah kan. And then dia orang disebabkan oleh satu company ni bah yang kasih sebar virus tu. Dan diorang berlawan lah untuk dapat ke virus tu semua tu, dan ada lawan-lawan semua tu lah. Jalan cerita dia macam gitu aja. Good versus evil gitu lah itu. Dan yang betul-betul buatkan saya tertarik dengan animasi itu kan, dia sangat detail. Dia dibuat oleh syarikat Square Enix yang buat game jugalah semua tu. Dan Final Fantasy bukan dia mula daripada game kah? ya, dia mulai dari game. Dan dia jadikan animasi lah. Ya, dan animasi yang this one ni yang secara spesifik ini dia ada fakta menarik satu lah. Kalau kamu tengok animasi rambut dia tu kan, dia macam real. Macam real lah. Macam real. hair. Ya, saya dengar fakta dia kan, one strand of hair tu kan, satu rambut tu kan, dia orang render macam how many thousand they use? 100,000 per hair kah? Per strand. So kamu bayangkan semua rambut. Dan itu baru satu karakter. Kalau yang karakter lain lagi. I can imagine Kan dia anime punya itu dia paling banyak menang awards masa tu. Ya. Final Fantasy kan. Habis semua dia sapu tahun bila tu. Ini lebih kepada anime ni kan? Ini Ini lebih kepada anime. anime ni. banyak oi. Habis dia sapu. Macam semua situlah tu. mula anime. Macam situlah dia start mula anime kan. Ya. Memang kick lah tu. Itu dari saya lah. Alright, dah ada dua. Okay, Kalau Zal. saya ini pasal kartun kurang sikit. Tapi saya Layan juga. ada satu yang lah. Apa dulu cerita dia itu? Yang tajuk dia yang How to Train Your Dragon. Oh yeah. Yang first. Yang first Rasanya semua itu How to best. Train Macam Dragon. dia dapat apa itu naga tu dari kecil lagi dia kasih dia patah sayap ya, gitu. patah sayap, patah ekor sama sayap ya. Dia kasih bagus kan. Itu satu. Yang kedua saya suka, tapi ini series lah. Avatar, The Avatar. Oh, Avatar, one of the best. Dia mempunyai, dia dapat kontrol 4 unsur tuh. Api, air, angin dengan tanah. Wow. Itu panjang cerita dia lah. Dia series kan, mini series dia series. Saya tengok sampai habis. Wow. Oh, Dia serius? ya. Habis ha? Habis. Ya, kalau tidak silap sih masih disimpan dalam hard disk saya lah gitu. Wow. Sekali-sekala boleh lain balikan. Itu best. Tapi Avatar. itu antara yang tip top lah. Alright guys. Ada keluar movie dia, tapi saya tengok movie dia, aduh hancur, Hancur movie dia. merusakkan series tu ya. Nasyuk. Nah, dua itulah yang melekat di jiwaku. Ada satu lagi ya. Frozen. Frozen. Siapa nak suka Frozen? Saya layan tu, layan. Layan. Anak layan, kita layan jugalah.
Saya lain seorang. Tapi kalau Malaysia punya pula Boboiboy dengan itulah. Yes. Oh, ya, man. Tapi Boboiboy sebenarnya the kan movie. dalam banyak-banyak aku sebut tu satu animasi yang saya harap Malaysia buat lah. Engkau bagai seorang pahlawan. Iya kan? Saya tunggu betul movie tu. Sebab sangat bagi saya itu Keluang Men tu dia punya sentimental value tu sangat tinggi. Iya betul. Dengan Usop Senturian dua Yes, tu. itu Kalau dia dibuat movie, ya no lah, Keluang Men tu lah buat movie. memang meletup Aku lah. rasa meletup. Betul. Dulu masa KRU buat Shakman, saya kecewa sebab kenapa dong tidak ambil tu Keluang Men? Keluang Men, Ya ya. betul. Mungkin sebab dia punya Royalty kah? royalty ataupun pemegangan pemegang untuk brand tu kan. brand tu kan. Mungkin lah. Hmm. Tapi saya harap tu lah Keluang Men tu Tapi keluar. boleh bekerja sama bah kan Carol? Ya. Ah. Saya harap tu Keluang Men realisasikan Realisasikan. menjadi sebuah movie seperti Upin Ipin. Ya. Tidak apa kalau kita perlu, saya rasa kita punya teknologi pun sudah cukup bagus. Kalau dia jadi macam Upin Ipin pun sangat cantik sudah sebenarnya. Cantik sudah. Macam Apa tu Boboiboy. dong buat movie betul? Bah. Nah, itulah. Long Man, itu lagi nice lah. Huh. Itulah jangan juga kita lupa kepada animasi-animasi yang ada di Malaysia lah kan. Tetap di hati Keluang Men. Yes, Keluang Men, Usop Senturian, saya mau tengok lagi si Selebet tu yang ayam dia tu. Alright, itu adalah pilihan-pilihan kami. Saya cakap Mona kenapa? Sebab tiap-tiap hari saya tengok. Tiap-tiap hari kena main di TV untuk anak saya tengok. Itu kira favorite lah. My wife pun faham semua cerita dia semua. Wow. Alright, kita pergi subjek kita terusnya. Superhero pilihan kamu. Kita bermula daripada Faizal. Tadilah Keluang Men. Alright. Kalau superhero yang luar negara semua aku tidak minat sebenarnya. Alright, okay. Tapi Never satu mind. je lah, Keluang Men je. Okay. Oke. Alright. Alright. Kau Ken? Saya suka Doctor Strange. Alright. Doctor Strange sangat. Ya, sangat strange. Sangat strange. Boleh kawal masa. Memang Ya. strange lah. Why? Why? Tell a bit why. Saya suka Ini Marvel bahkan? Doctor Strange Marvel ya, kan? Marvel. Marvel. Okay. Ya. Saya suka power dia. Dan dia punya background story ni kan, dia macam surgeon yang angkuh ni kan. Lepas tu dia accident jatuh semua, dia pergi Tibet lagi semua. Dan Dia mau rawat dia punya betul sakit dia kan masa sakit tu. dia. Kali dia gunakan sebagai ability dia pula. Ya. Dia diajar semua tu kan. Ya. So dia jatuh dan dia jadi orang yang lebih baik gitu. So saya respect lah. Tapi Doctor Strange ni macam tiada life aku tengok sebenarnya lepas dia dapat kuasa tu. Ya, tidak kan? Tiada Tidak live kan? Sebab Tidak. dia just hidup untuk jaga kuasa tu je. Dia, Macam mana dia tidak menjalankan hala tuju. hidup kan? dia seterusnya? Ya. What the hell? Bagus lagi kalau stuck okey sikit. Ya, Kalau dia ada mau cipta-cipta Bagus barang. kamu jadi Stark. Tony Stark. Dia everything dia adalah. semua ada, tapi hidup dalam paranoid lah. Allah. What a paranoid. Dia Money, ada guys. anything. Hai. Paranoid satu hal. Kedua, ada satu benda sini mau cabut-cabut, tukar-tukar. Bateri dia, apa tu nama dia sini. Tukar bateri. Okey, Ken ada lagi Ken? Thor lah. Thor. Tetap Wow. di hati. Adakah sebab dia Bila berasal kau minat dari... Tuhan aku benci Thor sebenarnya. Why? Kenapa? Pui, betul. Aku tidak tahu kenapa. Kau nak suka dia punya pelakon kah? Liam Bukan Hemsworth? sebab Ataupun dia punya watak? saya benci dia sebab saya minat si Loki. Tapi Loki tu okey. Banyak orang minat Loki. Saya mau si Loki tu bunuh dia nanti. Next movie dia akan buat. Please no. Cuma dia satu saja. Masa yang part yang dia sama Incredible Hulk tu yang dia sembunyi gini. Mula-mula si Loki macam jahat sekali, tiba-tiba dia kasih lawak tu part kan. Oh, iya, Dia iya. hantak-hantak baru dia pijak tu penyek muka dia di lantai. Punya lawak si Loki, kesian tau. Okey, ada lagi? Ada dua siap kau prepare. Itu saja lah. Okey, saya superhero saya ni yang saya membesar lah. Superman. Superman tatap. Saya memang suka Superman sampai saya belajar mau lukis macam mana lukis Superman kalau masih kecil dulu lah. Dan saya suka lah dia punya development daripada dulu dan sekarang, baju dia sekarang apa semua kan. Dia boleh terbang, dia ada mata laser, dia boleh tembus mata, dia boleh menyelamatkan orang lah. Kira rasa macam savior lah dulu-dulu. Macam mau betul jadi. Cuma itulah pernah berlaku dulu zaman sana. Con dia. Orang mau cuba-cuba terbang dan mati kan. Ada cuba-cuba yang begitu konon-konon kan. Jangan don't follow that lah. Itu animasi sudah superhero ni adalah rekaan saja sebenarnya. Yeah. Rekan-rekan lah. Terutama yang daripada Marvel, daripada TV-TV ni kan. Power Dan tu bukan kedua, real. saya pun tak tahu dia mau superhero ke nak. Tapi saya memang minat lah kalau dia ni ada. Doraemon. Betul. Mana perginya Nobita? Itu aja. Oi, saya terlampau teruja tiap-tiap hari Rabu pukul 7 dulu.
mesti di depan TV sudah tunggu sebab mau tengok apa barang keluar dari poket dia. Ya betul. Kan? Macam kita mau tengok itu suka hati, mau masuk ke Kita mesti laci. tunggu apa tajuk dia. Kadang-kadang Iya. jangan bising aku dengar apa tajuk dia Iya, kali. ya betul. Tutung. Gimana Nabita? Gitu lah. Sama. Nobita cari duit. Pi Nobita tak pandai guna betul dia kan. Tapi kalau kamu tengok dia punya ending masa dia buat movie dia tu, sedih juga. Ya sedih juga. Sedih juga. Dia terpaksa tinggal so Nobita sudah dia besar dia. Kamu tunggu dia episode 2. Ada dia sekarang. Ada sudah. Nah, Dia lebih sedih dia begitu. Kamu kena Wah. sediakan tisu, tisu tandas segala bagai. Tisu tandas tapi saya terus terang spesifiknya. saya sedih juga part yang tu sebab dia Yeah. dia tidak mau balik sudah. Dia akan pergi masa depan sudah gitulah. Oh man. He's a cat robot machine bahkan dia Yeah. droid bahkan dia tu. Yang dia punya drawer lagi itu, dia buka drawer Ya. dia tiada sudah boleh masuk. Ya, kesian Oi, sedih man. kan. Tapi part lain tu. cerita aku potong jap. Cerita pasal Doraemon ni kan. Ada satu orang pengkaji dia buat. Sebenarnya dia bilang Nobita tu dia hidup dalam halusinasi. Oh man. Dia seorang yang apa kita panggil tu kalau dia Bipolar. bukan dia yang Imaginary friend. dia tidak suka dia asyik kena bully je. Oh, depression. Ya, memang betul dia kena bully kan. Untuk Dia wujudkan itu karakter. untuk dia lari dari itu kan, dia wujudkan satu member. Sebab dia sebenarnya tidak kawan. Dia ada yang mau berkawan dengan dia, kecuali Shizuka tu. Jadi dia wujudkan satu kawan Doraemon, dia bagi nama Doraemon. Secara yang imaginatif lah. everything dia mau dia dalam kesan boleh bantu. Mungkin juga. Aku ada baca ada satu orang buat kajian betul. Jadi Akira macam Toriyama. itulah. Oh, begitu. Jadi sebenarnya Nobita tuh sangat kesian sebenarnya. Dia hidup dalam dunia dia sendiri. Gila, kesian. depresi. Lagi Dia sedih tahu bila tahu sebetulnya cerita dia. lah. Tapi aku tidak tahu dia reka atau tidak. Tapi dia banyak fakta dia bagi lah. Sampai Kalau dia kamu- buat pencarian, dia buat research. sampai dia pergi lagi di tempat yang betul, yang rumah tuh, yang kawasan perumahan tuh memang ada. Oh, okey. Macam gitu, ya. Wow. Okey, bila kau cerita tu, saya tertarik tu pula cerita pasal Shinchan ni. Wife saya kasih tahu Shinchan ni, macam mana Shinchan wujud. Penulis dia punya anak meninggal tahu. Iya, itu pun ada ya. So dia bayangkan kalau anak dia hidup ada Macam dia itulah. dia macam itulah gitu. Oh, Sad okay. kan? Ya, Sad. sad Behind all these stories sebenarnya ada stories yang di Ya, belakangnya. Dia Story letak so dalam di Betul. Alright guys, kita pergi subjek kita seterusnya. Itu kami punya pilihan-pilihan lagu lah. Jangan lagu pula. Animasi. Superhero lah. Superhero, Dan juga animasi favorite kami lah. Kamu boleh check it out guys. Yeah, guys. Saya rasa kamu pun ada, boleh komen di bawah apa yang kamu suka. Ada berapa viewers kita sekarang? Never mind. 3. Tiga. It's okay. Hi guys. Alright. It's okay guys. Thank you guys. Kita pergi subjek kita seterusnya. Kalaulah kamu diberikan power, kamu mau power apa yang kamu mau diberikan? Saya teruskan dengan Faizal. Faizal Kalau sebenarnya kamu apa? Zan, carry on. Aku satu je lah. Berlanggar ni kita punya ni. Time travel. Yes. Kau tengok saya punya pun sama, okey? Itu je aku mau. Kau pun sama? Sama ni. Sebab bila aku ada benda tu kita boleh buat anything lah kan. Serius. Kita boleh pergi di mana? Di mana kita mau kita pergi. Oh, ya. Okey, kamu ambil lah tu loh. Satu benda je lah aku ada kuasa jumper tu je lah cukup lah. Kau tengok dia punya. Jumper, Dia Pak. sebut yang kedua. Dua-dua saya punya tu. Itu pun next saya. Sebab aku minat mau pergi jumper tu. Aduh. Itu kan boleh Okey, masuk kamu di ambil bank. jual itu. Kamu ambil Kau itu tidak je ada lah. lagi? Satu je lah. Saya boleh baca fikiran orang je. Hai, nomor 3 aku. Kau tengok. Itu Semua je. okey beginilah Suka aku. cerita. Kenapa kita kupas? Sebenarnya rasanya sama macam kami ni. Saya rasa kamu pun sama. Kamu boleh komen di bawah guys. Okey. Saya putung kau kan walaupun begini. Saya putung kau. Saya itu dua saja. Saya sudah memang prepare dari awal lagi. Satu adalah time traveling, time traveler. Satu jumper. Time traveler tu kenapa? Saya rasa saya rindu kepada bapak saya. Mungkin saya boleh balik jumpa arwah bapak saya. Mungkin Faizal pun sama juga. Kan? Yes. Boleh jumpa balik, boleh cerita balik itu saja. Sama yang paling penting kau boleh betulkan apa kau punya mistake lah. Yes, Betul, itu yang penting. Dan jangan lupa on the way balik sebelum pergi mandi tu cek nombor dulu apa yang kena jackpot. Supaya kau dapat. Tidak perlu sabtu yang kedua mau ada jumper kan. So jumper Tidak payah pergi sudah kan? pergi banknya. Dan kedua jumper tu kenapa? Damn. Kalau kamu belum check it out, jumper ni apa? Jumper ni Bukan jumper kereta. bukan yang skipping jump ah. Jumper ni kau boleh tutup mata kau hilang. Kau tiba-tiba dalam bank sudah. Dalam botol. Yang kecil sepi. Terus kamu ingat dalam botol. Movie Itu kan.
Okay, jumper tu. Jadi kau bolehlah kau dapat duit, pas kau hilang balik simpan duit tu lah. Tapi itu kira mencuri lah kau tahu kan. Tapi Biarlah, kau beli tidak orang traveling. tahu. Kalau kau tengok movie Jumper tu Kick, dia di atas piramid. Macam mana dong minta kebenaran tu ah? Ya. Dorang syuting sana atas piramid. Dia For real kan? Ya, tiba-tiba di For real ke tu? Ya, Ya. for real. Wow. Dorang dapat kebenaran. Kick memang Kick tu movie. Boleh check Jumper. I forgot sudah bertahun berapa dia keluar. So Ken, carry on kau punya mungkin ada Ada sisa lagi kan? ada sisa-sisa lagi. Habis Kau jadi Doraemon lah. Kuasa Doraemon. Itu aja. Zal, sama Zal, tapi yang tua punya. Versi tua. bodoh lah. Oh, tapi kan. Tapi bahaya Zal. Kalau kau kulik nanti keluar telur. Telur terbang. Telur terbang. Bodoh. Okay guys. Okay. Kalau kamu pula yang watching ni 3 orang ni, boleh kamu komen di bawah. If you have a superpower, kalau kamu kena ada superpower, apa yang kamu mau ada di dalam apa power yang kamu ada? Komen guys. Kami kupas. Oh guys. Alright guys, kita akan berehat dengan lagu saya daripada saya bertajuk Safe and Sound daripada Revolution, covered by Sangka Records. Enjoy the Alright song. guys, enjoy guys. Ram pam pam pam, oh yeah. When we come down, oh yeah, yeah, yeah. We'll be dreaming safe and sound. You better know why. Baby, that's all I got. When we come down, oh yeah, yeah, yeah. We'll be dreaming safe and sound. You better know why. Oh baby, that's all I got. Oh baby, that's all I got. Is this the kind of sound that you wanna hear? Is this the kind of vibe that you wanna feel? Cause I'm the type of guy that you'll never feel. You can do your thing, then come near. Baby, I'm caught up in the thing that you know I like. See, we can make time, baby, overnight. Or we can make a grand escape, and we can roll hike on no break. I'm all about the look that you're giving me. I'm all about the dance moves you're letting free. But I'm all about the sweet sounding loving spree. So listen for my melody. Maybe I'm caught up in the thing that you know I like. So we can make time, baby, overnight. Or we could make a grand escape, and we can roll high by the way, yeah, yeah, yeah. And when we come down, yeah, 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 we'll be dreaming safe and sound. You better know why. Baby, that's all I got. When we come down, yeah, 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 we'll be dreaming safe and sound. You better know why. Oh baby, that's all I got. Oh baby, that's all I got. Yeah, this the kind of sound that I wanna hear. Yeah, this the kind of vibe that I wanna feel. And you're the type of girl, baby, on the real. Check it one time, what's the deal? Maybe I'm caught up in the thing that you know I like. See, we can make time, baby, overnight. Or we could make a great escape, and we can roll high by the way, yeah, yeah, yeah. When we come down, oh yeah, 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 we'll be dreaming safe and sound. You better know why. Baby, that's all I got. When we come down, oh yeah, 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 we'll be dreaming safe and sound. You better know why. Oh baby, that's all I got.
saya tadi pilihan daripada saya. Ya, yang bertajuk Safe and Sound. Ya, favorite juga ni reggae band Revolution. Lepas Di dengar cover. ni, kamu safe and sound lah. Yes, di cover oleh Sangka Records. Alright guys, kamu dah nampak ni di depan ni? Mari bagi saya dulu. Ini adalah game yang disediakan oleh wife saya yang bertajuk. Tengok dulu balik. Game ini bertajuk Dialogue oleh Net. Okey. Okey, situasi dia adalah 3 orang sahabat gaduh pasal drone pinjam yang hilang sebab berebut kontrol dan masing-masing kononnya hebat. Tapi last berbaik balik sebab yang drone yang dipinjam tu rupanya dipinjam orang lain juga. Okey, dorang mau lari lah sebenarnya begitu. So, ini dipanggil kita akan bercerita secara spontan dan kita kena selitkan contoh. Itu drone memang betul-betul sedap lah dia terbang, memang hebat lah dia terbang. Macam si Alfi ajar saya terbang, dia kasih tahu saya adalah begini, terus baca. Gitu. Jadi kita akan set up ruangan untuk kita baca yang ada di sini, Dialog Net ni. Okay, alright. So saya akan bagi kamu seterang satu, kita akan habiskan ini. Sebab sayang ni ada 20 ni. Okey. So 20 bagi Make it fast lah. Okay, 1, 2. Macam mana ni ya? Saya pun dah tahu. Okay, Berapa? saya 20 bagi 2? 20 bagi 3 berapa? Itulah Tak tu. genap. 9. 20. Ya. Berapa? 15 boleh bagi. Nampak kau ambil 5 dulu. Berapa sudah dapat Faizal? 5 baru 3. Okey. 4 5. 5, okey. Kau Bagi punya ambil dia dulu lima. 5 Ken. 1 2 3 4 5. Saya ambil sini 5. Ini random Saya pun tak tahu ni. Macam boleh makan. Okey, sekarang tau. kita bagi-bagi pula ni. Faizal bagi 2. Kau okey, nampak saya ambil 2, kau bagi 1. Alright. So kita akan bercerita 3-3 ni. Dan kita pastikan selitkan ya betul tapi mama saya cakap begini terus buka. Alright Okay, guys. Okay. Dialogue. Okay, game season 3 episode 4 game number 2. Ya. Dialogue oleh Net. Producer kami ya. Kami punya producer. Alright guys. Kita siapa mau mula dulu ni? Kau lah. Okay saya. Si Oto, si Koci, si Boboy. Oto, Koci. Itu kenapa? drone kan? Sekali saya dapatkan daripada China loh. Nah itulah kau suka beli di Shopee. Lain kali pergi di kedai beli. Bukan kedai kau. Saya pinjam saya curi pinjam saya dah kasih tahu dia. Kau curi. Ya, sebab tapi tertulis di situ, ada tertulis di sana, ada note tertulis begini, dia tuliskan. Menabung tu bagus untuk masa depan. Iyalah betul lah menabung tu. Iya, Ah. macam-macam juga yang kawan aku cakap dia bilang kan. Dia bilang, ya ne nale macho. Ni. Betul bah. Silap. Hah? Kawan saya punya lagi mentua bilang. Kamu jangan terlampau direct lah bawa cakap begitu. Kasih cerita dulu kita punya cerita. Okey, dapat. Ini boleh. Seperti katak di bawah tempurung. Okey. Itu maksud dia itu kita tidak tahu apa-apa. Aduh, siapa kawan kau tu? Siapa kawan kepada mentua kawan-kawan kau tu? Itu Mentua kau sudah kahwin kah Koci? Boboy. Tapi Boboy begini, kalau dia cerita. Okay. Ini drone saya pinjam dari si Alfi. Alfi. Ya, tapi dia tidak tahu. Tadi kan dia kasih tahu tu note begitu. Ya. Jadi sudah begitu, saya tengoklah dia punya manual. Takut salah kan? Ya. Jadi saya tengok tu manual. Ini dia tulis di manual dia. Kau tengok Sediakan payung sebelum hujan. Nah, silap manual kau tengok tu. Hey, Yang salah manual yang betul betul-betul dia begini betul. Ah. Hei kau ni, ada lagi beras, aku masak nasi dulu dia bilang. Apa kejadian punya manual begitu tu? Apa barang kamu Tadi mau kau bilang tengok ini manual salah, ni? itu betul. Itulah saya Ya, bilang. kau Tapi- jangan terus cakap. Kau cerita dulu apa yang kita bercerita. Dia tulis sana original manual baru dia cakap. Okey. Apa? Guys, apa benda mau tengok manual sekarang? Sekarang kan zaman digital. Iya, jadi betul. Hari itu sebelum saya mau beli drone tuh kan, sebelum kau pinjam tuh kan, saya banyak kita riches. pinjam gini kita curi. Curi pinjam. Curi Oh, pinjam, ya. sama Oke, juga oke. tuh pinjam. Oke. Jadi dari riches saya tuh, saya nampak sini. Dia bilang, Kau Google kan? Dari Google kan ini? dari Google nih. Ah. Google bilang, ingat Hanoi, ingat membonceng moto. Gini dia bilang, kasih naik tuh drone begini.
Itu Hanoi punya cerita, tapi ini drone sekarang ni sudah hilang. Sudah kita berebut, sudah hilang. Macam mana kita mau cari sekarang? Terbang di Siapa Hanoi yang kali. kasih terbang tadi itu? Siapa yang kasih terbang Bukan tadi? saya. Saya. Nah, jadi Nah, kau. Oke, Nah. tapi masa dia terbang tuh, masa last saya tengok di dalam tuh yang kita punya telepon tuh kan, Ya, yang ya. connect telepon kan, Ya. ada satu papan tanda sana. apa dia tulis dalam papan tanda itu? Papan tanda dia tulis vaksin. Mana mau dapat vaksin nih? Woi. Siapa juga buat vaksin? Siapa juga buat signboard macam begitu tuh. Jadi sekarang nih kita punya drone sudah hilang. Macam mana apa kita ucap sama si Ano? Sama si Alfi. Takkan kita bagi tahu dia macam begini. Coba kasih tahu apa mau cakap. Tiba-tiba sakit perut kita bagi tahu dia. Aduh, coach macam mana kita ni coach boy? Kau apa? Steady dulu, steady. Oke. Steady guys. Saya ada kawan. Oke. Kawan kepada dia tuh, kawan dia lagi, polis. Jadi Boleh dia tolong boleh tengok itu. GPS. Iya, boleh tolong tuh. Apa koordinat dia tuh? Coba kau cek koordinat yang dia bagi itu. Cek dulu handphone saya. Nah, ada sudah. Oke. Apa koordinatnya? Aku rasa lakan Masio. Apa punya koordinat kan dalam bentuk digit. Dia lambat reply, Pak. Ini yang sampai. Masio. What is Aku that? rasa dia mau antar tempat lain Masio. gitu. Oh, Aduh. Masio dia bilang. Masio. Masio. Masin, oh. Masino. Jadi kalau Wih. begini, apa kita mau bagi tahu si Alfi nih? Oke, kalau begitu begini. Kita Oke. tenang loh. Siapa saya ada kawan satu Bomo. Oke. Kamu lihat Bomo Oto tuh. Oto yang minggu lalu. Kita pergi sana oke. tempat dia. Tadi dia ada message saya. Saya tanya terus macam mana kita mau jumpa, di mana kita mau jumpa. Dia kasih tahu di sini, dia bilang. Cek betul-betul dia bilang. Kamu ceklah di sini, dia bilang. Dia bilang kan talam 2 muka betul. Kita cek di situ. Siapa dalam 2 muka nih? Hari itu dia mau hidung, dia mau satu remimbi. Sekarang telam 2 muka. Aduh, ginjal kali dia mau nikah. Jadi macam mana ini drone ini sudah hilang? Apa alasan? Kalau si Alfi tanya aku bagi dia punya alasan aku macam ini lah. Oke, apa? Aku jawab sama dia. Kalau contoh dia bilang, "Koci, di mana sih punya drone?" Aku bagi dia alasan beginilah. Ish. Susah mau cakap. Itu ngam. Nah, itu alasan aku sama si Alfi nanti. Oke, kalau begitu alasan kau, oke, kau boleh simpan tuh alasan bagus-bagus, Oke. Betul. Boy, tadi kan mama saya kasih tahu, kalau kamu mau pinjam, kasih tahu betul-betul. Saya bilang saya sudah kasih tahu si Alfi bilang boleh, dia bilang. Tapi mama saya bilang sambil tuh beringat selalu kalau kamu keluar bertiga, dia bilang. Dia bilang mama saya lah nasihat dia kepada saya ialah begini. Jap, kamu dengarkah itu bunyi kentutku? Habislah kau mama kau. Ada lagi kan terus kan? Nih kali, aku tidak percaya itu nasihat tuh. Tapi sekarang kita pikir dulu, di mana tuh drone jatuh. Oke. Yang last aku terbang ada itu arahan bagi tahu dalam telepon, dia bilang macam gini. Hidup aku bagai mimpi. Betul-betul macam mimpi. Banyak sudah aku lihat, semuanya aku ingat. Ini tajuk lagu ini lirik lagu. Ini kau hai nih. Tapi kan kau punya masih ada kah tidak? Ada kan? Ada. Coba kau pikir betul-betul macam mana cara terbaik mau dapatin drone. Sebab saya rasa dia di bambu ini. Jap. Last tadi itu gambar bambu, tapi itu signboard tadi tidak berapa ngam. Signboard apa yang kau dapat sebelah sana itu? Apa simbol tadi tulis? Sudah. Coba kau cek. Mama aku suruh balik, bye. Wah, lain juga tuh signboard dah. Oh, itu mau melepaskan diri itu daripada hilang. Saya bukan salah saya. Tapi last kan tuh nasihat mamamu. Tidak sudah nasihat sana. Ada Ada lagi lagi tuh. kan? Oke. Ada. Tapi oke. Beginilah. Kalau contoh hilang, kita kumpul-kumpul duit, kita simpan dulu di bank supaya kita boleh bayar balik selfie lah kan. Oke, betul. Iya. Kita pergi bank ini. Bank apa? Kita pergi simpan duit bank kita di Praotak. Kimbet. Enggak lah, kalau mungkin tidak bank gitu lah kan. Nanti lah aku try anu lah. Try merayu sama si punya wife lah minta duit dengan kata-kata macam ni lah. Oke, coba kau dengan padu sekali. Di mana ada jalan, di situ ada kemauan sayang. Kita teblas. Kalau itu tidak jadi, saya lagi. Saya minta tolong beliau. Beliau kok. Gini sikap. Apa macam beliau kau? Alang-alang menyuluk berkas. Biar sampai ke Pekalongan. Itu macam kita sanggup bersalah sudah nih.
Guys, Okey. kau dah last gitu kan? Ya. Kau dah pikiran yang terakhir kan? Okey, bagi saya lah. Ini terakhir bagi saya. Kalau macam kita sudah dapat simpan duit, kita dapat jumpa juga tu drone. Saya rasa kita try cari satu kedai ini. Di kedai ini kan dia boleh bagi kita bayaran ansuran bah. Nama kedai itu, nama tauke itu dalam kedai itu ini tauke dia, nama dia. Sudah. Coba kau tengok bah di Semak Samun tu, adakah? Matai, ada kan nama macam begitu? Ya, Panjang juga nama dia. Panjang kan nama tauke itu. Kau silap. Silap ba kau? Ini nama betul-betul dia. Saya sudah apa? research. Oh, okey. Yang anu tuh bah, anu kaya. Memang aku rasa las kita jujur lah sama si Alfi. Okey, kita Jumpa cakap si sama dia Alfi lah. kita bagi tahu Kita macam ni teruslah lah. sama-sama Alfi sebenarnya kan. Kenapa aku ni ingat ginjal ya? Habis guys. Alright guys. That is the end guys. Oh, tidak kena mengenal. This is saya punya wife punya game ni. Aduh, saya pun tak tahu apa-apa ni. Hope you guys enjoy with the game guys. Si Alfi dah kasi maaf kita hilang ni punya drone macam Nanti ni. kita share sama dia. Kena unfriend you. Guys, thank you very much. Itulah game kami season 3 episode 4 yang bertajuk Dialogue Net. Aduh. Best. Terbaik. Alright guys, tu game kita tadi. Kita akan ke next kita punya subjek, human superpower yang memang betul-betul wujud di dunia lah. Memang ada orang di dunia ni diberikan ability yang ekstra daripada orang yang normal. Okay, saya akan ceritakan. Saya punya duluan boleh kah? Boleh. Okay. Human superpower ni memang terdapat, ada orang yang ada human superpower yang ekstra. Tidaklah bila terbang, tidaklah bilang boleh angkat kereta apa, tapi ada juga tu. Cuma dia ada ekstra kekuatan sendiri. Salah satu yang saya dapat research adalah bagi saya Mike Tyson. Bagi saya Mike Tyson adalah superpower yang ada ekstra superpower. Kenapa? Dia ni dipanggil The Beast. Dia dipanggil The Beast lah. Mike Tyson ni daripada 58 matches dia, 50 dia menang, 6 kalah, 2 tu cancel atau seri. Dan untuk makluman kamu, dia ada 44 KOs. Knockout. Dia setiap game dia tidak cuba untuk menghabiskan masa. Dia mau knockout saja. Itu dia memang sangat takut. Orang sangat takut. Sampai dia digelar The Iron Mike Tyson. Mike Tyson. Huh? Dia ada, dia punya kelebihan ni, dia ada speed combo yang terlaju. Yang sangat laju lah antara yang lain. Dia boleh combo sebegitu. Dan dia adalah orang termuda menang heavyweight champion dalam history of Heavyweight tu history of boxing. Itu satu bagi saya, Mike Tyson. Alright. Dan baru-baru ni dia lawan balik kan? Tapi seri lah. Diorang anggap seri lah. Itu exhibition match. Tapi kalau saya tengok tu dia menang. Saya pun tengok dia menang lah. Even though dia tua, dia dapat kasih shape balik badan dia. Dan dia masih ada combo-combo yang begini scary lah. Serius. Dia punya skill masih macam dia muda dulu lah. Cuma aku tengok dia punya mungkin slow sikit lah. kecepatan dia tu ada kecepatan slow dia sikit. kurang. Sama dia mengah sudah. Faktor usia kali. Usia lah usia. Dia suka buat jab and hook tu dia buat. Macam dia cakap bang, saya tidak pernah takut, tapi usia yang makan saya. Betul juga lah untuk semua juga sebenarnya. Kan? Betul. Alright, kedua bagi saya nama dia Mohan Nair. Mohan Nair ni daripada India. India kan? Dan Mohan Nair ni dia boleh salur konduktor di badan dia sebagai konduktor. Oh ya, pernah Dan nampak ya. watt yang tertinggi dia pernah salurkan adalah 550 watt. Wow. Itu sudah, wow, saya susah mau cakap. Kita punya Dia 12 watt saja. Dia boleh masuk tim X-Men sudah. Boleh. Memang X-Men jadi Storm. Dia dia pegang tu satu di mulut dia taruh lagi di lidah, satu dia gepit tu botol sini apa tu mental. Bob tu kan boleh hidup. Oh Lepas tu man. dorang tak puas hati lah, dorang ambil yang lebih kuat. Dia boleh kasih jana satu power yang besar lah sekuat 550 watt. Wow. Sekejap je cas handphone tu kalau Kan? Ya, boleh meletup handphone. Pegang ya sudah habis. Wow, itu dia boleh jumper kereta kan? Meletup masalah kereta. gitu. Alright, ketiga bagi saya ada 3 yang saya sediakan. Veronica Sider. Dia ni dari Germany.
Dia ada kelebihan super sight orang panggil. Pesat, ha? Nah, dia punya penglihatan sangat powerful. Yang mana dia boleh cam orang di kejauhan 1.6 km. Dia boleh cam sudah siapa kau. Hui. Ay, saya pun boleh lah kalau 1.6 km. Wow, super power Faizal. Dan cuma dia anggap itu sebagai satu kelebihan, tapi dia anggap sebagai kekurangan bagi dia sebab dia tidak boleh tengok TV. Oh. Asal dia tengok TV, dia punya pixel kecil tu yang berapa million punya potong tu dia boleh nampak. Bikin dia sakit mata. Oh. Ah. Kalau dia pergi pawagam, Pawagam lagi teruk. lah. Tapi pawagam dia pakai kan dia pancar kan, dia bukan pancaran. dia bukan itu kan. Tapi dia nampak tuh pancaran-pancaran. Mungkin dia nampak lah. Dia punya mata sangat super power, dia sehebat eagle atau hawks orang panggil. wow. Yang hawks boleh nampak ikan di dalam air. Ya, Itu pun dia sehebat itu dia punya mata. Oh man. So dia ada Gila. gifted dia begitulah. Ada so saya 3, Mike Tyson, Mohan Nair ni sama Veronica Sida ni daripada Germany. Ken, Dari saya, the French Spider-Man, guys. Kalau kamu ingat orang Prancis ni yang suka memanjat-manjat building ni kan? KLCC dia dan panjat kan tuh. wow, Yes. yes, the Spider-Man. Yes, dan antara yang selain KLCC, Eiffel Tower, Empire State Building, Yang Canada San Square Saba. Tower. Oh ya, San Saba ada Yes, kan? dia pernah. Yes, Ada. Ya, dan dia panjat nih kan, saya rasa dia memang macam Spider-Man lah. Dia panjat nih pun Bukan ada safety. Dia tiada safety. Wis, Ya, scary shit. dan orang takut sebab kalau dia jatuh tuh jadi news lah itu. Ya, itu satu. Saya rasa dia macam Spider-Man. Hold on lah, sebelum superpower. kau cakap itu, saya rasa kan banyak orang yang kekuatan dia itu akan membunuh dia kan. Banyak orang yang macam ular tu dulu sekali membunuh dia, dia Ya, boleh tersiksa ular. betul. Harap-harap tidaklah. Robert betul kan nama dia? Iya, Robert. Robert kan? Alan Robert. Alan Robert. Dan sekarang dia Dia orang Prancis bakal orang Itali, Prancis kan? French. French kan? Ah, French Prancis. mind, French guy, okay. 54 tahun sudah sekarang. Dan seterusnya, ini orang nih hebat. Saya sebenarnya tertarik dengan orang yang dapat tengok benda satu kali saja dan dia boleh Cam. Ingat. dia boleh ingat dan dia boleh lukis sedetail-detail yang Wow. sangat. Jadi ini orang British nih kan, Stephen Wiltshire. Dia naik helikopter, dia tengok saja New York skyline tuh. Sekaligus saja. Bandar sekaligus saja. Dan Bila turun, bila turun dia dibagi canvas yang panjang tuh kan, dia boleh lukis semua. Sedetail-detail. wow, siapa nama dia ni? Stephen Wiltshire, Orang UK. orang UK. Wow. Sangat hebat. Dan ada lagi satu orang nih sebenarnya, saya tidak ingat nama dia. Tapi dia punya ability ini pelik dan saya tidak mau ability itu. Dia boleh makan apa saja. Besi dia boleh makan. Nama dia Michael Lotito. Oh itu. Iya, dari Prancis. Dari Prancis Iya. Macam ada satu dari China juga. Iya. Nah, dari China Rasanya ada. banyak makan-makan Dari ni. Canada pun ada satu. Tapi menakutkan lah bila Iya. begini. Everything, semua apa asal dia nampak, dia rasa lapar dia makan je. Apa benda semua dia makan. Kamu ingat Ya, ya, Please gila, Believe It ya. or Not tu? Ya itu dari sana yang saya nampak. Ya. Ada sampai dong pergi X-ray kan, tengok macam mana dia hadam tu benda. Ya. Oh guys, macam mana dia mau berak tu kuyak kalau dia punya dub dia. Hemorrhoid. Besi tu. Itu saya ingat hemorrhoids ya. Macam itu Kalimantan pun dia makan kan? Ya, Scary, gigit-gigit macam makanan apa? Keropok. Okay. Diam. Itu aja. Itu je Resya. Zal, Sudah kamu sebut. kenapa? Never mind. Ya, Ada lagi? tapi Mana tahu lagi yang Ada satu lah. Dia tidak mempunyai dia tidak mempunyai kuasa macam yang kamu sebut tadi, tapi dia mempunyai hati yang kuat. Oh. Mengalahkan hero-hero semua. Aku lupa nama dia, orang India. Yang kalau wife dia meninggal sebab tidak sempat pergi ke hospital. Okay. Sebab jalan tu kan dia perlu melalui satu bukit besar. Ya. Bila wife saya dia ingat meninggal, dia sakit hati kan. Orang kampung pun payah-payah pergi hospital tu. Dia belah bukit gunung tu. Ya. Dia buat jalan, dia buat terowong. Dia satu orang ya, bertahun-tahun. Dia guna cangkul saja. Wow. Hari-hari dia buat kan. Sebenarnya sampailah Tembus. Wow. Tapi sudah meninggal lah wife Sudah dia. meninggal. Tapi dia teruskan itu. Dia teruskan tu usaha. juga. Dan Sebab mungkin sebab dia tidak mau orang-orang kampung tu pun akan mengalami nasib yang sama macam dia.
Itu satu dia tidak kuasa superhero yang makan segala bagai macam tapa-panta semua tuh. Tapi dia punya Hati hati kuat. yang kuat. Dia seorang superhero lah. Itu bagi betul-betul aku. superhero lah. Kalau Ya. saya pun itu memang superhero lah. Saya lupa nama dia. Itu Okay. Boleh Google, kita tengok nanti. kamu Google-nya nanti orang India sampai dia dapat anugerah macam-macam tapi bagi dia tidak guna tuh anugerah lah. Akhirnya itu gunung baru dibuat jalan yang betar lah. Oh, sedih lah wife dia meninggal sebab tidak sempat. Ada kena buat movie kali ya? Belum Ya, ah? macam ada sampai dia sempat bawa juga tapi sudah meninggal. Bilang dokter tuh dia begitu, kalau kamu sampai 5 menit awal mungkin kita boleh selamatkan. Aduh, 5 minit sejak. Padahal kalau hilang tuh ada laluan sana mungkin dia Ya, sekejap saya sampai. sekejap sampai. Jadi Sian. dari hari itu setiap hari dia jalan sampai orang kampung sendiri cakap dia gila nih. Gila sebab wife mati. Bila sudah selesai baru dong menyesal dong cap dia gila. Hari-hari dia datang bangun, itu aja kerja dia. Mencangkul. Bayangkan cangkul. Yalah. Dan saya sudah dapat nama dia. Siapa? Dashrath Majhi, Mountain Man. The Mountain Man The dipanggil. Mountain Man, Gila. Dia Jarak- memang superhero betul lah. 55 kilometer. Dia korek jadi 15 kilometer. Ah. Oh gila, hebat. Oh, dia putung tuan tu sepanjang 15 lah kan. Ya. 15 kilometer. Woi, jauh tu 1 kilometer pun mau gila oh. Ya, Jangan Dia, bilang dia bukan guna jentera, manual guna Wow. cangkul biasa aja gila. hebat lah. Itulah, Hati itu yang besar. satu-satunya lah Mountain superhero. Man, ah. Respect. Respect lah. Salut. Alright guys, thank you very much untuk perkongsian kamu. Itu adalah kami punya research yang kami dapat cari. Superhero ni banyak sebenarnya. Ya, banyak. Rasanya di Betul. lokal di Sabah pun ada juga. Ada juga. Dan sebelum kita end kita punya season 3 episode 4 ni, saya mau bercerita tentang superhero yang terkini dan yang orang bilang bagi saya menginspirasikan orang-orang yang berdekatan lah. Ada 3 superhero ni, dia start podcast. Kamu adalah superhero bagi saya dua ini. Kamu Google, kamu cari seperti 3 superhero tuh. Cari saja di Spotify, senang tuh cari. Lagu Atau di dari Anchor. langit podcast. So itu bagi saya dorang ni orang-orang belakang istri saya macam istri Faizal gitu juga bagi sokongan. Bukan senang sebenarnya, kami ada komitmen masing-masing kan. Faizal pun tinggal jauh sebenarnya. Saya pun pada awal tu saya risau juga Faizal sebab dia, tapi dia bagi komitmen. Bagi saya itu superhero sudah. Hah? Tapi tu drone belum jumpa. Dan Kenny bagi masa untuk kita punya podcast. Saya harap kita akan ke somewhere lah. InsyaAllah. It's getting there lah. It's getting there. Getting there, guys. For me, bagi saya sudah ada peningkatan setiap tahun. So, thank you kepada isteri saya, juga producer kami. Faizal pun cakap thank you sama Thank wife. you pada wife sebab bagi kebenaran, faham. Ya, kami tidak main game lepas ni, tidak. Saya pula thank you kepada Kado dan Faizal, Doraemon, GPX, dan juga kawan-kawan yang Yes, memahami yes, lah. yeah. Thank you, Elwin. Thank You you, know, guys. Thank you Sabotas. Thank you so much guys. Alright guys, itu saja kita punya season 3 episode 4. Semoga kamu terhibur dengan kami punya live tadi dan juga kami punya podcast untuk yang kali ini. Pilihan-pilihan subjek kami. Kamu ada subjek, please komen di page kami. Page. Ini cerita Dapur.net. Yes. Kami boleh bincangkan sekali sama-sama you guys. Alright guys. Share lepas ni no problem. Lepas ni pun kita boleh tengok reach dia sampai mana. Alright guys, season 3 episode 4 saya Ricardo. Saya Kenny. Dan saya Faisal. Kita akan berakhir dengan lagu kau Zal. Lagu saya yang pernah dapat gelaran juara lagu, Sumpah, Naim Daniel kah? Dan di cover oleh orang yang aku minat, Jack Hayes. Jack Hayes, alright, terbaik dari Tuaran. Dia mau podcast sama kita tu nanti. Hari-hari saya dengar dia punya lagu. Wow, terbaik guys dia punya cover. Okay, Jack Hayes shout out dulu before anything William Book. William Book ada cover kami punya story di channel dia. William Book ada cover kami. Jangan lupa. Boleh subscribe dia punya channel William Book cari di sana. Kami sudah Very good subscribe, dude. Dia punya pencarian pun sangat bagus dan kami sudah subscribe. Kita support dia sebab dia punya dia tentang Sabah dan pasal history of Sabah. Ada cerita pasal sejarah Sabah. Yes, very good interesting. William Very, Book. very. Yeah. Alright guys, itu saja guys. Ciao ciao. Ciao. Bella ciao. Harus ku bersabar dengan segala derita ku terima. Jika pahitnya terasa bagai di penjara tanpa bicara ku rela. Cinta akan ku
Andai rembulan tidak lagi mampu bercahaya, terangilah gelapku walau dalam derita. Dengarkanlah aku, jiwaku tulus untukmu. Jika harus ku bersabar dengan segala derita, ku terima. Jika pahitnya terasa bagai di penjara tanpa bicara, ku rela. Cinta akan ku mengasihimu sehingga nadiku tiada lagi berlagu. Dan rembulan tidak lagi mampu bercahaya, terangilah gelapku walau dalam derita. Dengarkanlah aku, jiwaku tulus untukmu. Ku harap kau mendengar apa yang ku bisikan selama ini. Tanpamu seluruh nyawaku tak bermakna. Andai rembulan tidak lagi mampu bercahaya, terangilah gelapku walau dalam derita. Dengarkanlah aku, jiwaku tulus untukmu. Andainya bumi tidak mampu berputar lagi, sumpah setiaku kan tetap ada di sini. Dengarkanlah aku, jiwaku tulus untukmu. Dan rembulan tidak lagi mampu bercahaya, terangilah gelapku walau dalam derita. Dengarkanlah aku, jiwaku tulus untukmu. Ini cerita Dapur Net.